Pertama ni ada satu sekolah di Melaka yang dia ada buat dua canteen, satu untuk Cina dan satu untuk Melayu. Dekat mana tu? Di Melaka. Di Melaka sekolah apa? Sekolah mau balik dia benda kuliah. Oh, saya kena lihat kembali pada isu tu lah. Bila tak ada maklumat, payah saya nak buat statement. Kata, tak kena dapatkan maklumat, nanti saya apa ni saya lihat dan saya akan buat apa statement yang rasmi berkaitan isu. Dia berapa sekolah tu? Sekali ni satu. Satu. Sekolah mau balik lain tak ada lah macam tu. SMK St Francis. Tak gini, kadang kita ada banyak sekolah-sekolah mau balik SJKC semua. Bila mereka tak ada masalah ni, kita kena bantu juga tunjulkan bahawa sekolah lain tak ada masalah. Tapi kalau saya kena lihatlah apa masalah sebenar, sebab saya tak berani buat apa-apa statement. Saya akan cuba lihat situ. Cuma pada saya, kita dalam buat apa ni berita, kita tak boleh sensasikan negatif semata-mata. Dia hanya satu, 1,000 yang lain elok, kita kena paparkan 1,000 yang lain. Jadi saya berharapkan kepada media pergi kepada 1,000 yang elok untuk kita paparkan juga. Jadi dia akan memberikan pengajaran kepada yang satu. Kalau kita tunjukkan satu, seolah macam benda tu satu Malaysia, dia tidak akan berikan kesan baik terhadap hubungan kaum. Tapi apa statement saya berkaitan benda tu, saya kena lihatlah isu tu sendiri.